sih itu loh. Ini beda. Tuh ngangguk tuh. Naga itu nih. Gojila. Gojila mana? Gojila. Ini namanya kak, monyet. Monyet putih. Iya monyet nak. Tuh monyet putih mai. Albino. Apa itu? Mau dibuang. Pas sampah tuh. Makan dia gimana? Tinggal makan ya. Kan nggak ada makanannya. Piton albino. Kamu harus bilang gitu. Piton albino. Aku takut. Bangun. Tuh, deh ada hewan tuh. Takut. Tuh ada apa tuh? Tuh yang gede. Aku takut. Enggak lah. Harus disembur. Nih, Aku takut. kuda. Kuda. Halo kuda putih. Aku maunya kuda yang cowok. Deket kuda. Kuda, ada anaknya. Halo kuda yang satu. Oh, ada anaknya lagi. Halo. Ini ada kelinci mah. Oh, binatang itu isinya. Ada kelincinya. Kelinci. Kelinci. Halo. Rumah kelinci. Bak McDonald punya tadi nak. Mau jauh ke box. Iya. Halo. Tangan kelinci. Ini dia buat Ikut. Iya. Ma, video mah. Ini video. Itu dia mama tuh. Yeay. Ih, tuh. Ini sama bajunya kayak ini. Ayunan. Iya. Sinaka. Wah, Oh, nyakal eta iya minum. Sinaka berdiri gak dipegangin. Pos. Action.